KPM Dengarkan sajak daripada Cikgu Linda Nimoy Indahnya karya Ilham In kau datang tak kira masa Ada kala tanpa diduga Namun mahal harganya Karya cetusan idea membawa makna Makna mendidik masyarakat didik tersurat dan tersirat menjawab segala musibah. Karyawan tulis tinta mu menjentik minda, tulis tinta mu membuka mata, tulis tinta mu rasa. Sastrawan mewarnai koleksi karya tanpa lelah terus berkarya jasamu tetap dikenal sepanjang zaman. orang malas rugi sahaja. Sebab tu kita jangan malas-malas, kita kena sentiasa rajin. Ha, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Selamat datang ke Menengah Atas bersama dengan saya Akmal Nazri. Ha, saya pasti anda dah tahu dah siapakah guru yang akan mengajar kita kali ini. Beliau ini memang cukup Hebat. Ha, tak lain tak bukan kita ada cikgu Cikgu Linda. Apa khabar Cikgu Linda? Baik alhamdulillah. Akmal apa khabar? kabar baik. Oh, Semangat itulah yang kita mahukan Ahmad. Betul. Hmm, Tapi betul sebelum baik. tu cikgu, ha yep. izinkan saya untuk memperkenalkan terlebih dahulu juru bahasa isyarat kita. Tak lain tak bukan iaitu Cikgu Sandra Devi. Apa khabar Cikgu Sandra Devi? Sehat? Ha ini dia beliau akan bersama dengan kita sepanjang kita punya kelas ni cikgu. Yep. Cikgu. Yep. Katanya cikgu mempunyai empat orang anak murid ya, yang benar. akan bersama dengan kita, Cikgu Linda. Siapakah mereka? Cik Gelinda. Mari saya perkenalkan. Silakan. Okey, baik. Sekarang yang ada pada skrin, ya. yang pertama ialah satu-satunya kumbang, uh, kumbang. Okey. Muhammad Khalis, silakan hmm. Muhammad Khalis angkat tangan mana? Hai. Okey, baik. Hai. Seterusnya Fatiha. Fatiha mana? Fatiha. Uh, hai. Hai. Okey, baik. Dan seterusnya kita tengok ada Dania, mana Dania? Mana Dania? Hai. Okay, Dan seterusnya yang terakhir ialah Alia. Alia anak papa. Hai. Okey, inilah anak-anak murid saya daripada SMK Seri Mulia Kuala Lumpur. Ya, yeah, okay. yang mana mereka juga akan belajar bersama-sama dengan kita Cikgu Linda. Betul. Cikgu okay. Linda. Okay, Katanya kali ini kita akan belajar mengenai mata pelajaran Bahasa Melayu. Tetapi apa kena mengena dengan Cikgu bersajak tadi Cikgu? Di hmm. awal tadi Cikgu kan gimiknya semua. Hmm. Okey, baik. Saya bersajak bersajak tadi bercerita hmm. pasal karyawan negara, oh. iaitu sastrawan negara. Jadi jadi, surat kita hari ini cerita pasal menghargai sastrawan negara. Ya, jadi saya pasti ha. Mui-Mui pun dah tak sabar untuk belajar bersama-sama. Ayuh, kita mulakan kelas kita bersama dengan Cikgu Linda. Baik, terima kasih, Akmal. Okay, baik, hari ini kita akan belajar... Menghargai sastrawan negara mm -hmm. cerita pasal sastrawan negara maka mm -hmm. kita tidak boleh lari daripada karya yang, di, yang dihasilkan oleh sastrawan negara jadi mm -hmm. indahnya karya jadi karya ni macam mana ha. karya ini bermaksud apa ada prosa dan juga puisi okay, okay prosa ini seperti cerpen drama novel mm -hmm. kalau puisi pula? kita ada puisi moden iaitu mm -hmm. sajak. Mm -hmm. Kita ada puisi tradisional seperti mm -hmm. pantun, seloka, gurindam mm -hmm. se uh, dan juga uh, syair. Ah uh, itu ialah karya sastra mm -hmm. dan uh, akmal tahu tak yang sebenarnya karya ini banyak dihasilkan oleh pengkarya di negara kita. Dan oh. kalau kita tengok di sini kan salah satunya karya yang paling popular ialah kemakam bonda. Ha, kemakam Bonda ini siapakah yang menghasilkan ataupun ilham daripada siapa? Aha. Iaitu saya perkenalkan, oh. sastrawan negara kita, Usman awang. awang ha akmal tahu tak masuk makam ni makam ni dia seperti uh, kubur je Ya, jo. betul kubur hmm. ataupun bahasa yang lagi cantik iaitu pusara, pusara. ha makam inilah bahasa istana tetapi betul. kenapa dinamakan makam sebab tingginya martabat bonda kita ya. martabat bonda kita maka hmm. saja ini diberikan tajuknya ke makam bonda oh. akmal nak tahu ke tak apa cerita makam bonda ni ah saya pertama kali cikgu baik. mendengar tajuk ini sajak ke makam bonda mari cikgu jom kita pergi dan ha -ha. inilah dia sajak ke makam bonda okay. baik jadi kita tengok di sini tak jadi kita kena mendeklamasikan sa saja dan kena kupas sedikit apa dia punya apa tu maksudnya ha. Ya. okey baik anak-anak murid saya sudah bersedia tahu akmal jadi oh. siapa nak mulakan dahulu ha. bersajak ingat ya bersajak hmm. kamu dah berlatih dah kan macam mana intonasi sajak ya. mendeklamasikan sajak jadi ya. siapa nak mulakan dahulu angkat hmm. tangan Cikgu, izinkan saya. Cikgu, saya nak cuba. Okey, silakan, Fatihah. Saya Fatiha. izinkan Fatihah Nabila untuk memulakan sajak ini. Okey, tenang-tenang, ya. Jangan laju-laju hmm. supaya kita faham apa yang ingin kamu sampaikan. Silakan, Fatihah. Kami mengunjungi pusara bonda. Sunyi pagi di senari suria. Wangi berseri puspa kemboja. Menyambut kami mewakili bonda. Tegak kami di makam sepi, lalang-lalang tinggi berdiri. Dua nisan terkapar mati, hanya papan dimakan bumi. Baiklah. Saja ini sajak sedih. Betul. Jadi dia kena disampaikan dalam keadaan yang sedih. Intonasi itu. Ha. Ha. Jadi tapi intonasi tu pada pendapat saya Fatihah hmm. Fatihah kena jelaskan lagi perkataan Fatihah itu supaya nampak lebih kita dengar tu lebih sedap. Hmm. Ha. Jadi kan Fatihah Fatihah dah baca. Hmm. Jadi apa maksudnya Fatihah? Sila ceritakan sedikit dua rangkap ini Fatihah. Okey, maksud uh, untuk rangka pertama adalah... Uh -huh. ...kami menziarahi pusara bonda mereka pada waktu pagi. Uh -huh. Kedatangan mereka disambut oleh wangi bunga kemboja... Uh -huh. ...lambang sebagai mewakili bonda. Manakala per untuk perenggan kedua adalah... ...mereka berdiri di hadapan pusara. Uh -huh. Digambarkan lalak sudah banyak tumbuh sehingga berdiri. Kelihatan batu nisan... ...dan papan telah reput dimakan bumi. Okey, baik. Jelas penerangannya iaitu... ...maksudnya kami ini anak-anak bonda lah. yang datang ke makam bonda untuk menziarah makam bonda dan dapat banyak lalang mereka datang untuk membersihkan dan menitipkan doa kepada bonda mereka. Hmm. Baik Akmal janganlah sedih. okay? Tak cikgu, dia ha. saya rasa sajak ini memang Ah, sebab kan? itulah dia ha. menusuk kalbu. Belum lagi kita pergi ke yang lain ni eh, Akmal ya. Okey, baik. Jom kita teruskan pengajaran. Siapa nak cuba untuk a uh, rangkap ketiga dan keempat? Hmm. Cepat, angkat tangan. Ah, uh, silakan okay. Alia. Okay. Dalam kenangan kami melihat Mesra kasih Bunda menatap Sedang lena Dalam rahap Dua tangan kaku berdakap Bibir bunda bersih lesu Pernah dulu Mengucupi dahiku Kini Kurasakan kasihnya lagi Meski jauh Dibatasi bumi. Ha, menusuk kalbu rasanya. Ya. Ha, hampir menitis air mata saya. Ha, jadi mm okey Akmal, ya. a, kita teruskan. Alia, cerita sedikit. Ha. A, apa maksudnya Alia? Cepat Alia. Silakan. Okey. Maksud pada rangkap ketiga hmm. ialah kami teringat kenangan bersama bonda iaitu bonda melihat dengan penuh kasih sayang. Hmm. Namun pun Oh, tersekat nampaknya, ya? Teruskan, okay, Alia. Teruskan, Alia. Dan maksud pada rangkap keempat pula, uh -huh. kami teringat bibir bonda yang lesu dan bersih. Bibir uh -huh. bonda yang pernah mengucupi dahi mereka. Mereka merasakan kasih sayang bonda walaupun bonda berada jauh daripada mereka. Okey baik jadi itulah kupasan daripada Alia dan aa, seterusnya kita pergi kepada rangkap seterusnya iaitu rangkap keempat aa, keempat kelima oh satu dua tiga kelima Ke dan lima. keenam ya. jadi apa kata aa, Sekejap ya tak kalis ya kalis ha. kejam ah, sabar kalis ha. saya nak kalis kupas dia punya maksud saya nak boleh tak akmal dengan cepat dan jelas ber uh, bersaja silakan akmal boleh cikgu saya ambil yang akmal ambil yang rangkap kelima saya ambil rangkap keenam silakan akmal nisan batu kami tegakkan tiada lagi lalang memanjang ada doa kami pohonkan air mawar kami siramkan Senyum kemboja menghantar kami meninggalkan makam sepi sendiri. Damailah bonda dalam pengabadian. Insan kerdil mengadap Tuhan. Baik, silakan Khalis. Kupas sedikit maksud sajak itu. Okey, maksud dari uh, rangka ke-6 dari sajak itu ialah... Batu nisan ditegakkan dan lalang ditebas mereka berdoa untuk bonda dan menyiram air mawar di atas pusara bonda uh -huh. dan, uh, Rangkap yang keenam ialah Mereka pulang dan meninggalkan pusara bonda mereka berdoa supaya bonda damai di alam abadi iaitu bonda insan kerdil yang menghadap Tuhan. Sekian. Okey baik. Sekian. Wah, sekian. wah, dia dia, dia, dia ada sekian, sekian tu. sekian terima <laughs> kasih ya. Okey baik. Rangkap terakhir. Kita bukalah kepada siapa? Nak ha? cuba rangkap terakhir? Satu rangkap terakhir. Ha silakan Dania. Siapa tu? Oh Dania. Oh, Dania. <laughs> silakan Dania. Silakan Dania. Silakan, Dania. Okey. Dan ya. Bonda melahirkan. Kasih hmm. bonda tiada sempadan. Kemuncak muni kemuliaan insan. huh, okay. itu dia penuh penghayatan <laughs> cikgu bacaannya. Okay, baik. Apa uh, maksud dia Alia? Cepat Alia, silakan cepat. Uh. Maksud terpa, uh, rangkap terakhir ialah anak berbakti kepada ibunya. Hmm. Namun tidak sama dengan bakti bonda yang melahirkan mereka. Kasih sayang bonda tiada sempadan yang kasih Bonda menjadi tak menjadi lambang kepada kemuliaan seorang insan. Okay. Oh. Kemuliaan seorang insan, seorang ibu, ya. Yeah. Ha, jadi bermaksud di sini kita haruslah menghargai jasa ibu kita. Jadi apabila kita dah baca pelbagai rentak, pelbagai mm -hmm. cara yang sebenarnya sajak ini mm -hmm. tak kisah disampaikan dengan apa saja nada, mm -hmm. janji nadanya sedih sebab ini cerita pasal ke makam Betul. dan. Sebelum kita cerita semua ni yang mm -hmm. sebenarnya mesti ada nilainya akmal. Betul. Jadi anak-anak murid saya di SMK Seri Mulia, mm -hmm. apa nilai yang terdapat dalam sajak ke makam bonda ini? Ya. Silakan siapa yang nak cuba? Ah uh, cikgu izinkan saya. Silakan. Uh, nilai yang terdapat dalam sajak ialah nilai kasih sayang. Contohnya bonda atau ibu sangat menyayangi anak-anaknya bonda selalu mengucup dahi anaknya. Selain itu, dalam sajak ini digambarkan Kasih saya bonda tiada sempadan. Tu je saja cikgu. Okey, bagus. Maksudnya bonda ini sangat menyayangi anak dia, mengucup dahi anaknya. Bila saya dengar Fatihah sebut tadi, saya teringat balik bagaimana ibu saya mengucup dahi saya. Uh -huh. Akmal pernah tak merasai pengalaman sebegitu? Ya, yeah, cikgu. Ah jadi saya anak ibu, cikgu. Anak ibu ya, betul. <laughs> anak ibu, betul. Ah, jadi maksudnya sajak ini yang sebenarnya hmm. sangat memberi kesan kepada apa uh, sesiapa yang mendengar dan juga membacanya sebab sajak ni Akmal pernah kita masukkan Kementerian Pendidikan masukkan dalam buku teks bahasa Melayu menengah rendah suatu ketika dahulu untuk dikaji hmm. dan untuk difahami uh, oleh generasi hari ini kita harus menghargai jasa kedua ibu bapa kita hmm. itu nilai pertama Akmal ada yeah. lagi ada siapa lagi ha. nak cuba apa nilai yang terdapat dalam sajak ini hmm go. saya nak cuba. Okey, silakan. Pada pandangan saya, nilai yang terdapat dalam sajak ini ialah nilai menghargai jasa. Anak-anak bonda datang menziarahi pusara bonda dan membersihkan pusara bonda serta berdoa tentang kesejahteraan bonda di alam abadi. Okey, okay, terima kasih. Baik, sama-sama. Ha, Baik, okay. jadi kat situ Karya Osman Awang ini memang memberi kesan kepada kita apabila membacanya. Dan ya. apapun akmal, kita haruslah menghargai dan mengingati jasa ibu kita. Jadi saya serahkan kepada akmal. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Linda. Saya nak pergi call ibu bapa saya dulu Cikgu. Boleh. Tapi sambil-sambil itu anda jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan kembali dalam menengah atas. Uh, Mak, Marindu, Mak rindu. Mak. KPM Baik, masih lagi menyaksikan Menengah Atas bersama dengan saya bakal sastrawan negara iaitu Akmal Nazri. Wah, okey saya pasti murid-murid dah tak sabar untuk kita sambung balik kelas kita. Cikgu Linda. Ya. Dipersilakan. Ya, bakal sastrawan negara. Ambil. Saya suka semangat itu. Ya. Okay, baik. Jadi kalau nak jadi bakal sastrawan negara, Aha. kita kena tahu tak kenal maka tak cinta. Ya. Antara sastrawan negara kita ialah inilah dia. Oh. Yaitu yang pertama kita tengok Shahnon Ahmad, mm -hmm. yang kedua Zurina Hasan, yang ketiga Usman mm -hmm. Awang, yang keempat A Samad Said. Yeah. Nanti kita akan tahu, kita akan belajar sumbangan mm -hmm. mereka, ...berdata mereka iaitu antara barisan sastrawan negara nak jadi sastrawan negara kan jadi apa kriterianya hmm. ini ialah kriteria pemilihan sastrawan negara jadi anak anak murid di luar sana hmm. ataupun Akmal kalau nak jadi sastrawan negara inilah persediaannya yang pertama hmm. calon memberikan sumbangan yang cemerlang malah berterusan dalam perkembangan kesusasteraan tanah air. Seterusnya, calon mestilah menghasilkan sejumlah karya sastra sama ada novel, cerpen, puisi dan drama yang telah terbukti bermutu, diminati dan dikagumi. Seterusnya, karya calon telah digunakan secara meluas oleh khalayak Karya tersebut perlulah karya yang dominan dan serasi dengan cita rasa masyarakat Malaysia. Seterusnya, calon... Perlulah menghasilkan karya sastra kreatif dan bukan kreatif yang bermutu tinggi selain memberikan sumbangan yang signifikan kepada kemajuan dalam bidang kesusasteraan dan ketamadunan bangsa, seterusnya calon dinilai berdasarkan pembabitan dalam pelbagai kegiatan hmm. berpersatuan aktif dan mempunyai keahlian dalam akademik, kesusastraan dan kebahasaan juga kegiatan kebudayaan yang mengetengahkan budaya keilmuan yang tinggi. Oh. Ha. Okey, jadi ini salah apa kriteria pemilihan sastrawan negara ya, mm -hmm. akmal ya. Tapi kan selepas ini Cikgu Linda nak anak murid Cikgu Linda kupas berdata sastrawan. ...negara kita iaitu sastrawan negara okay. yang kedua. Iaitu diangkat pada tahun 1982 iaitu okay. Syahnon Ahmad. Hmm. Jadi siapa yang ingin mengupas biodata dan juga sumbangan Syahnon Ahmad... ...terhadap bidang sastra di hmm. negara kita? Silakan, siapa? Saya. Silakan Khalis. Berdasarkan pembacaan saya... Shanon Ahmad dilahirkan pada 13 Januari 1933 di Bangkul Dardak, Sik Kedah Darul Aman. Beliau mulai giat menulis dan mulai terkenal sejak tahun 1956 lagi, iaitu dengan tulisannya yang berbentuk novel, mm -hmm. cerpen, esei dan kritikan. Mm -hmm. Karya beliau yang mendapat perhatian ramai ialah Ranjau Sepanjang Jalan, Rentong, Anjing-Anjing, Debu Merah dan Selesai Sudah. Pada tahun 1973, terbit sebuah lagi novel Syahnun berjudul Sering Nge". Pihak panel hadiah kar karya sastra telah memilih novel ini sebagai novel terbaik untuk tahun 1973. Seringenge memperlihatkan suatu usaha mencari sintesis antara kepercayaan tradisi dengan ilmu psikologi moden. Shahnon pernah dilantik menjadi dekan Pusat Pengajian Ilmu Kemanusiaan di University Science Malaysia pada tahun 1979. Mulai Jun 1980, Shahnon dilantik sebagai Profesor Sastra University Sains Malaysia. Pada tahun 1982, Shahnon dilantik pula menjadi Profesor Penuh di universiti yang sama. Sekian, terima kasih. Ha. Itu dia persembahan yang menarik daripada Kalis. Okay, baguslah. <laughs> Kalis uh, menceritakan itu Haa. jelas satu-satu dan faham. Iya okay. lah cikgu. Saya suka lah bila dia sebut ada satu novel cikgu. Sri Ngenge. Ha, ha. Sringenge. Mana eh? tu? Tunjukkan. Eh. Ha. Ada ni lah cikgu. Yes. Ha, uh, Sri Nampak tak? Ah, ha. uh. uh. ni Akmal. Ya. Yeah. Novel yang Akmal pegang tu ha. berusia 49 tahun. 49 tahun. Ya, betul. Dan sampai sekarang masih lagi relevan. Wah, wow, jadi kalau Akmal belum baca, Akmal kena baca sebab saya baca tiga kali novel ini. Cikgu baca tiga kali? Yes, yep, betul. Saya akan baca ah. empat kali, cikgu. Oh, nak lebih pada saya. Bagus. Semangat itulah yang saya suka. Okey, baik ya. Wow. Ha, jadi itulah antara karya Shah non Ahmad iaitu Sri Ngenge. Ha. Kena betul-betul lah Sri Ngenge. Bukannya apa tadi Akmal sebut? Ah uh, Sri, Sri... Uh, lupa dah. ah uh, Sreng Sreng Jenje. Sri eh sebut betul-betul. Sri Ngenge. Betul -betul. Okey okay, ha. baik. Sekarang kita pergi kepada Asas rawan negara seterusnya boleh Akmal? Siapa tu cikgu? Okey, jom. Ini ialah perempuan ataupun Sri Kandi. Ah. ah Zurina Hasan, ya. Hassan, sasawan negara ke-13 iaitu hebat. pada tahun 2016. Siapa nak cerita pasal uh, Zurina Hassan ini? Silakan. Ya. Siapa Silakan, tu? Alia. Alia Hani. Alia Hani. Cikgu, berdasarkan pembacaan saya melalui internet, Zurina Hassan dilahirkan pada 13 Jun 1949 di Alostar, Kedah. Mm -hmm. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Melayu Tikam Batu, Sekolah Konven Sungai Petani dan Sekolah Sultanah Asma dan Sekolah Sultanah Asma mm -hmm. Alosta mm -hmm. sebelum melanjutkan pelajaran U di University Sains Malaysia Pulau Pinang. Mm -hmm. Bukan itu sahaja cikgu. Yeah. Beliau pernah berkhidmat sebagai pegawai kanan penerangan menjadi tenaga pengajar di Universiti Sains Malaysia dan Universiti Malaya. Selain karyawan tamu di Universiti Kebangsaan Malaysia, Zurinah memperolehi ijazah sarjana dari UPM dan PhD dari Universiti Malaya. Beliau dianugerahi bintang kebesaran darjah setia diraja. Diraja. Zurinah Hassan... Okey. Okey. Diraja Kedah. Pada pengetahuan saya, Zurina Hassan ialah sastrawan negara Malaysia yang ke-13 dan sastrawan wanita pertama yang dianugerahi gelaran tersebut. Uh mm -hmm. Selain itu, beliau menerima hadiah penulisan Asia Tenggara Sea Wright Award pada 2004 dan mm -hmm. hadiah puisi Sunton Pu, hadiah puisi negara Asian pada 2013. Zurina menulis dalam pelbagai genre dan hingga kini menghasilkan kumpulan puisi, kumpulan cerpen, novel, kajian sastra dan memoir. Walaupun lebih dikenali sebagai penyair, Zurina juga pernah memenangi hadiah sastra perdana, hadiah sastra utusan, hadiah buku perpustakaan negara mm -hmm. untuk cerpen dan memoir. Karyanya telah diterjemahkan ke beberapa bahasa. Misalnya, bukunya menghadap ke pelabuhan telah terbit dengan terjemahan bahasa Inggeris. Spanyol. Bahasa Inggeris. Spanyol, Rusia dan Perancis. Spanyol, Rusia dan Perancis. Okey, okay. baik. Jadi Zurina oh. Hassan Hasan ini terima kasih Alia. Saya lupa nak bagi. Ha. Okey, Kalis tadi dia bercakap dengan jelas. Betul. Lima bintang. Ya. Okey, tapi Alia dia bercakap ha. bagus. Cuma ha. uh, talian internet tak berapa cantik. Ay, okay. Tapi saya suka dia punya bila dia cerita tu cikgu dia punya kerut-kerut tu cikgu. Bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh bersungguh tu. Lima Aa. bintang juga untuk yeah. Alia. Jadi apa yang kita nampak Zurina Hassan ini yang sebenarnya karya dia diterjemahkan dalam pelbagai bahasa iaitu Spanyol, Rusia, Perancis dan bahasa Inggeris. Hebat. Hmm. Betul hebat. Terusnya kita pergi kepada sastrawan negara Usman Awam ah. iaitu yang dia ketiga pernah ada, pada tahun 1983. 83. Dan okay. silakan siapa yang nak cuba? ah, cikgu saya nak cuba. Ah, silakan. Ah, silakan. Boleh. Boleh apa? Boleh apa? Boleh. Ah, izinkan saya bercuba. Okey, silakan. Silakan. Berdasarkan ciaran saya di buku sastrawan, Usman Awang dilahirkan pada 12 Julai 1929 di Kampung Tanjung Lembu, Kuala Sedili, Kota Tinggi, Johor Darul Takzim. Pendidikan yang diterimanya setakat sekolah Melayu sahaja. Situasi-situasi dan keluarganya yang miskin tidak membolehkan beliau untuk meneruskan pendidikannya. Beliau disekolahkan di Sekolah Sedili pada tahun 1936, Mersing 1937 dan Bandar Maharani Mua pada tahun 1940 hingga lulus darjah lima. Pada tahun 1962, Osman diterima bekerja dengan penerbitan federal dan setahun kemudian berkhidmat pula dengan Dewan Bahasa dan Pustaka. Mula-mula sebagai sidang pengarang Dewan Bahasa dan kemudian pengarah dewan masyarakat dewan Sastera dewan sastra ialah uh -huh. jawatan beliau di dewan bahasa dan pustaka ialah sebagai pengawal penyelidik kanan bahag maaf sebagai pengawal penyelidik kanan bahagian pembinaan dan pengembangan sastra mulai Mei 1982, beliau menjadi ketua bahagian ini uh -huh. sehingga bersara pada bulan Julai 1985. Usman Awang mula membentuk namanya dalam dunia kesusasteraan Melayu moden dengan menulis puisi. Antara puisinya yang cukup popular termasuklah Bunga Pompi, Gadis di Kuburan, Pak Ute, ke Makam Bonda, Nasi buruk dan Salam menu Itu saja okay. sahaja cikgu. Baiklah. Macam pembaca berita lah. Ah. Kan? Ha. Saya nak berkata sedemikian Cikgu. Sama kan setuju kan? Ya. Yeah. Kalau tadi lima bintang ni bagi enam bintang lah macam tu. Ekstra satu dia bintang. Ah ha, kita lebih oh. satu bintang. Bila apa bila Fatihah membaca tu seperti pembaca berita saya pun leka dengan Fatihah baca. Dia ha. dia menceritakan seperti ini Cikgu, storytelling ah, kita yeah. panggil. Yeah, ah ya betul. Baik baik baik. Okey, seterusnya kita pergi kepada Eh, Samad Syed. Oh, ha. ini dia. Tokoh. Tokoh yang memang kita tengok janggut misalnya dia membanyak ke, ke intelektual lagi. Ya, betul-betul. Yeah, silakan. Betul -betul. Siapa? Damia lah kan? Dania, silakan Dania. Saya. Ha, silakan. Cikgu, berdasarkan bacaan saya melalui internet, mm -hmm. eh, Samad Syed dan saya dengan... pernah di dalam jurang sukan Melaka semasa Semperken sampai tadi di bawah orang-orang yang khusus ni kurang menengah di sekolah sama saya belajar di sekolah Melayu saya berpulis 4 1940 sebelum pengajaran dalam kelas itu di Victoria dari situ saya belajar sendiri oleh the deigne Cambridge 1956. Okey, baik. Dania, Dania. Okey, saya sambung sedikit ya sebab uh, kamu punya internet tidak berapa stabil. Saya sambung sedikit. Saya cerita sikit dengan Akmal. Sebenarnya, eh, sama saya ni Akmal. Sila pegang buku yang ada di depan Akmal. Salina. Salina. Ah, ini adalah oh. karya agung Eh sama saya sebab Salina ini diadaptasi menjadi bentuk uh, teater dan drama oleh dramatis oleh Jah, Johan Jaafar hmm. dan dipentaskan sepenuh pesta kesenian Kuala Lumpur pada tahun 1986 hmm. dan kemudiannya di Singapura Pura. dan hasil karya beliau dalam bentuk novel di hadapan Pulau Langit Petang dan daerah Zeni yang sebenarnya Salina ni asalnya berjodol Gerhana dan akhirnya ditukarkan kepada Salina kerana menceritakan kehidupan masyarakat Melayu wanita pada tahun zaman pada tahun 80-an tengok betapa tebalnya novel Salina ini dan hasil karya ini telah diangkat sebagai karya yang wajib kita baca sebab banyak sangat nilai yang boleh kita ikuti dan kita praktikan dalam kehidupan seharian. Ha jadi Akman, boleh baca saya? tak nanti ni? Saya akan baca balik. Saya pernah baca cikgu, ya? suatu zaman sekolah menengah tapi saya tak habis cikgu ketika tak habis, itu. Tak habis, tak apa. Usul tangga kejayaan. Kita baca lagi. Sebab tu sekarang kita nak berhenti rehat cikgu. Ya, kita berhenti. Saya rehat. nak baca dulu buku ni boleh cikgu? Boleh, silakan. Kepada anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam mendengar atas. Oh duduklah apa yang hendak dimalukan APM Tamatlah sudah cikgu. Dah. Saya dah habis baca dah novel ah. Salina ni cikgu. Suka saya. Ya, bagus masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya bakal sasterawan negara Akmal Nazri. Ya. Amin. Ya. Alhamdulillah. Baik cikgu. Jadi kita boleh teruskan? Ha, dah baca? Dah. Mesti karya ini mampu mendidik masyarakat. Ya, nasi ya. nasib baik cerita tadi saya cerita dia berkisah mengenai apa kan? Oh, tak apa, jangan hmm. risau. Saya akan cerita pasal karya-karya <laughs> yang dihasilkan oleh sastrawan negara ini pastinya mampu mendidik masyarakat. Jadi hmm. Macam mana Cikgu Linda mendidik masyarakat. Ini ha -ha. ialah novel yang dikaji oleh pelajar-pelajar. Okey, oh, okay, tingkatan lima lah iaitu ha -ha. di Kuala Lumpur, uh, um, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, uh, Putrajaya. Ya. Jadi novel Tirani ini boleh mendidik kamu. Apabila kamu baca, kamu dah baca semua kan? Hmm. Novel Tirani ini mendidik masyarakat seperti kamu golongan generasi hmm. muda ini iaitu supaya tabah menghadapi dugaan seperti yang digambarkan dalam watak Wahida tabah menghadapi dugaan. Hmm. Dapat mem membina kerjaya, membina hmm. perniagaan, akhirnya perniagaannya berjaya. Itulah dia bagaimana hmm. karya mendidik masyarakat. Tapi ini sebagai contoh saja, Akmal, hmm. sebenarnya siapa yang kita nak kupas? Pastinya sastrawan negara. Kita pergi kepada Usman Awang, sastrawan Baik. negara kita yang ketiga, hmm. iaitu apakah yang dihasilkannya? Ha hmm. sangat dekat dengan kita dekat dengan saya cerita pasal saya lah. Oh guru. guru oh guru Osman Awang yang ha. telah diterbitkan pada tahun 1979 ha. ha jadi kita bersajak boleh Boleh cikgu Oh ha, tapi sajak ini dimulakan dengan pantun tau Akmal Oh pa Akmal boleh berpantun Boleh cikgu Silakan mari Baik berburu ke berburu ke padang datar dapat rusa belang kaki. Ha, berguru kepalang ajar ibarat bunga kembang tak jadi. Ha, dedikasi kepada hari guru dan guruku tercinta. Cik Gulinda, yep. selamat hari guru. Ya, selamat hari guru. Ha, baik. Jadi murid-murid saya, mereka sudah mendalami. Hmm. cerita pasal sajak ini dan saya nak anak-anak murid saya di SMK Seri Mulia, hmm. apalagi deklamasi sajaklah. Okey, oh. okay, siapa nak mulakan? Yang ini Nada dia mesti bersemangat. Betul. Sebab Cerita pasal cikgu yang bersemangat. Cintakan kepada guru. Ya, ha. tapi Akmal, guru ya. ni tak semestinya saya di sekolah. Bra oh, Ibu betul. Ibu bapa kita pun guru juga. Betul. Ah, ha, kawan-kawan kita pun guru juga. Hmm. Ha, sahabat kita pun guru juga. Yep. Ah, ha, jadi kita jangan sempitkan pemikiran kita. Mm -hmm. Jadi siapa nak sahut cabaran Cikgu Linda membaca ha, sajak guru oh guru? Ya. Yep. boleh angkat tangan? Hmm, siapa? Tak payah Oh, okay. Baguslah Khalis Silakan Khalis. Khalis Dialah pemberi paling setia mm -hmm. Tiap akar emu miliknya Pelita dan lampu segala Untuk manusia sebelum jadi dewasa Sekian, terima kasih. Okay. Wah, kena sekian, terima kasih. Kenapa tiba-tiba macam tu? Dia semangat. Pas oh, bila semangat. dah habis. Sekian, terima kasih. Ha. ha. Tapi sekian ni macam okay. ha, mungkin okay. dia nak beli dulu. Kita kena pun. ada apa ni turun, turun. sikit. Okey, okay. baik. baik. Sekarang. Ha. Siapa nak cuba? Kena semangat eh, semangat. Ha. Semangat macam kali tadi. Saya suka semangat kali ni. Ha. Silakan, siapa? Okey. Siapa? Dania Oh Dania, itu. Dania saya nampak Dania angkat tangan tu cikgu. Ha, tapi Dania ha. internet dia tak berapa stabil lah. Saya pasti Jadi... kali ini dah boleh stabil dah. Ah ha, dah stabil. Dania? Ta Dania? Dania. Ha. Okey. Tak apalah, ha, okay. kita minta tolong kawan-kawan ha, lain. Boleh. Yaitu dah okey. Dania boleh baca ha, tak, tak Boleh tak? Seterusnya? Ha, silakan Dania. Boleh. Ah, okey, okay. silakan. Diaalah ibu. Dialah ibu. Dialah bapa. Juga sahabat, hmm. alu kesetiaan mengalihkan nasihat pemimpin yang ditolakkan segala umat. 1000 tahun katanya menjadi hikmat. Okey, bagus. Wah. Wow. Ha, Alhamdulillah akhirnya dapat juga Dania Baik. mengeluarkan me, me, melontarkan hmm. deklamasi sajaknya. Baik, seterusnya. yang ini kena bersemangat sungguh-sungguh ni. Uh. Ha yang panjang jika hari ini jika hari ini. Uh -huh. Jadi siapa agaknya nak menyambut cabaran untuk rangkap yang panjang ini? Silakan. Uh, saya cikgu. Ha, silakan Fathia. Jika hari ini seorang perdana menteri berkuasa. Oh. Jika hari ini seorang raja menaiki tahta. Oh. Jika hari ini seorang presiden sebuah negara. Hmm. Jika hari ini seorang ulama yang mulia. Hmm. Jika hari ini seorang peguam menang bicara. Jika hari ini seorang penulis terkemuka. Jika hari ini siapa sahaja menjadi dewasa, sejarahnya dimulakan oleh seorang guru biasa dengan lembut sabarnya mengajar tulis baca. Oh, itu saja. Oh, baguslah. Oh. Kan? Masa baca tu tak senyum langsung. Jika hari ini, bila hmm. habis terus senyum. Betul. Dia ambil feel perasaan. <tuh> dia masuk dalam sajak itu. Baguslah. Ketiga-tiga ini, Akmal, saya tambah lagi satu. Ah. <tuh> tujuh bintang. Wah! Wow. Ha, bagi tepukan. Jadi, siapa yang akan baca seterusnya tu? Siapa Aha. yang akan baca? Ha. Okey. Yang ter... Okey, okay, baik. Alia, silakan, silakan Alia. Okey. Di mana-mana dia berdiri, di muka muridnya. Di sebuah sekolah mewah, di ibu kota. Di bangunan tua sekolah, Hulu terengganu. Dia adalah guru mewakili seribu buku. Semakin terpencil duduknya di ceruk desa, semakin bererti tugasnya kepada negara. Jadilah apapun pada akhir kehidupanmu, guruku. Budi yang diapungkan di ulang ilmu, panggilan keramat cikgu kekal terpahat. Menjadi kenangan ke akhir hayat. Wah, wow, yeah. dia habiskan semua cikgu. Ya, beja sapu semua. Ha, uh, uh, tak bagi uh, chance. Mana boleh. <laughs> kalau tak habis nanti nanti Akmal pula baca. Dia tak bawa Akmal baca tu. Ha, dia sapu semua. Tahniah kepada Alia. Bagus tau Alia oh, sebab uh, ber, berusaha untuk mendeklamasikan sajak mm -hmm. dan sampai maksudnya. Ingat ya, menjadi kenangan ke akhir hayat cikgu. Mm. Cikgu kan kalau saya anda kata satu hari nanti saya meninggal dunia, mm. Akmal akan kata, "Eh cikgu Linda, mistis ada perkataan cikgu, cikgu itu juga sampai mm. akhir hayat." Ya. Betul. Jadi kan kita bercakap ni kita suruh mereka berbincang boleh tak Boleh Ahmad. cikgu. Okey, jadi sekarang saya nak anak-anak murid saya berbincang tentang maksud sajak. Uh -huh. Jadi silakan uh, saya buka perbincangan dan kamu berbincang sesama sendiri sambil itu saya akan menilai perbincangan kamu. Uh -huh. Okey, okay. silakan. Siapa nak mulakan dahulu? Silakan. Izinkan saya ya cikgu. Okey, silakan. Saya terangkan masuk sajak ini ya. Sajak ini dimulakan dengan pantun. Pantun ini bermaksud jika kita hendak menuntut ilmu, mestilah bersungguh-sungguh. Janganlah kita menuntut ilmu tidak bersungguh-sungguh. Hal ini diibaratkan bagai bunga kembang tak jadi. Izinkan saya menambah masa sajak ini ya, Kalis. Guru mendidik kita sebelum kita menjadi dewasa. Guru mendidik seseorang menjadi Perdana Menteri, Presiden, Ulama. Dan sesiapa sahaja. Oh. Semua ini bermula dengan ajaran guru. Mm -hmm. Iaitu mengajar anak muridnya menulis dan membaca. Ya, yeah, betul tu Fatihah. Sajak ini juga ingin menyampaikan mesej kepada kita bahawa... Di mana-mana pun guru itu bertugas. Seperti di pedalaman ataupun di ibu kota, guru tersebut akan menjalankan amanahnya. Lagi jauh di pedalaman guru itu bertugas, lagi bermakna tugas tugasnya terhadap negara. Selain itu kan Kalis, guru banyak mencurahkan ilmu kepada muridnya. Perkataan keramat iaitu cikgu tetap terpahat dalam ingatan sehingga akhir ayat kerana guru banyak berbakti kepada anak muridnya. Itu sahaja Kalis. Terima kasih. Saya buka kepada rakan lain untuk memberikan pandangan atau pendapat mereka. Pada pendapat saya pula, melalui tajak ini jelas menunjukkan kita hendaklah menghargai jasa guru kita. Hmm. Dan hmm. cara okay, hmm. baik. Informasi mereka ialah sentiasa menubuhkan perhatian ketiga guru mengajar di dalam kelas. Selain itu, menolong guru mengangkat buku ke bilik guru. Ya, yes, saya setuju dengan pendapat Dania. Selain itu juga, kita sebagai murid hendaklah memberikan salam kepada guru kita sama ada ketika kita berselisih dengannya atau ketika guru masuk ke dalam kelas. Ingatlah, guru mencurahkan ilmu kepada kita agar kita menjadi insan yang berguna suatu hari nanti. Okey, Baik, itu perbincangan mereka. Kita biarkan mereka berbincang okay. sesama sendiri secara bertata susila iaitu ada mencelah dan tambah sedikit masing-masing cuba untuk memberikan pendapat masing-masing. Jadi inilah yang sepatutnya berlaku dalam kehidupan seharian apabila kamu bercakap mestilah bertata susila menggunakan bahasa yang betul jangan mencampurkan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dan juga bahasa pasar. Jadi bagus anak-anak murid mm -hmm. semuanya dapat lima bintang. Jadi, Alhamdulillah. Ha kita konsisten sedikit iaitu Syahnon Ahmad okay. iaitu karya Syahnon Ahmad ini Akmal sila pegang Sri Oh, Ha Sringeng ini yang Sri sebenarnya Akmal sudah berumur 49 tahun iaitu hmm. dah cetakan keenam yang Akmal pegang itu cetakan oh. keenam pada tahun 2016. Sringeng ini telah diilhamkan oleh sasterawan negara kita iaitu Syahnon Ahmad. Sringeng ini perlu dibaca hmm. oleh anak-anak murid di luar sana hmm. kerana apa? banyak nilai yang boleh kita praktikkan dalam kehidupan seharian dan pastinya mendidik masyarakat. Jadi, saya serahkan kepada Akmal. Silakan Akmal. Untuk apa, Cikgu? Untuk slot kita, uh, untuk slot yang seterusnya. Oh. Akmal, boleh baca tak seringannya itu? Sekejap lagi Akmal baca, ya? Sa saya baca, Cikgu. Eh? ya. Okey, tapi tidak berhenti rehat dulu boleh, Cikgu. Ya, eh? Berterhat. Kepada okay. anda semua, jangan ke mana-mana. Sampai-sampai itu saya nak baca. Kita akan kembali semua yang selepas ini dalam Menengah Atas. 오, 스링이 KPM bab 21. Ha malangnya kita sudah kembali dalam menengah atas bersama dengan saya Akman Nazri Cikgu. Nanti saya sambung lagi satu bab ni Cikgu. Boleh, bab tak yang ada terakhir. Bagus. Baik sekarang ni Cikgu nak kongsikan apa pula dengan murid-murid ni Cikgu? Baik. Hari ini kita akan kali ni Jomlah kita soal jawab. Ah, boleh? Ah, ha, pastinya saya saya soal anak murid. Yep. Ah, ha, anak murid mestilah jawab. Hmm. Okey, baik. Jadi iaitu soalan kemahiran berfikir aras tinggi lah. Ah, ha, ini soalannya. Okey. Okey, Akmal baca Akmal. Karya sastrawan negara banyak memaparkan nilai-nilai murni yang boleh dijadikan pengajaran dalam kehidupan seharian. Pada pendapat anda, huraikan cara-cara untuk mempopularkan kembali karya sastrawan negara ini. Bagaimana hmm, kita nak popularkan? Bagaimana ya. kita nak bagi generasi hari ini tahu tentang karya sastrawan negara ini? Saya nak anak-anak murid saya di SMK Sri Mulya, sila jawab. Siapa nak jawab dulu? Okay. Ah, cikgu, saya cikgu. Silakan, Fatihah. Saya sukalah semua Fatihah okay, ini. Silakan. silakan. Pada pendapat saya, sajak guru-guru oh guru uh -huh. dapat mendidik masyarakat supaya uh -huh. sentiasa menghormati guru, uh -huh. guru akan sedaya upaya untuk mencurahkan ilmu kepada anak muridnya walau di mana pun mereka berkhidmat. Selain itu, Kementerian Pendidikan Malaysia hendaklah meneliti sistem pendidikan. Contohnya, Kementerian Pendidikan Malaysia haruslah menambah topik berkaitan karya sastrawan negara dalam mata pelajaran bahasa Melayu. Dengan cara ini, murid-murid dapat mengetahui lebih lagi tentang sastrawan negara ini. Itu saja. Terima kasih oh, banyak panjang. diucapkan kepada Fatihah. Fatiha. Panjang cerita dia. Hmm, ha, kita pendekkan, lah. cerita dia. <laughs> pendekkan cerita dia. Kita pendekkan cerita dia. Okey, baik. Seterusnya, Kalis. Kalis. Silakan, Kalis. Hey, go. Ah, silakan. Uh, pada pendapat saya pula mm -hmm. Sekolah taklah Mewujudkan Gallery Walk Yang memaparkan dan mempamerkan Karya sastrawan negara Agar murid-murid dapat mengetahui Dan mengenali karya sastrawan negara mm -hmm. Di samping itu Pihak sekolah juga boleh mengadakan Pertandingan pencipta video Tentang sejarah karya sastrawan Supaya murid-murid mengetahui Betapa hebatnya karya sastrawan tersebut Baiklah, peranan se sekolah buat galeri walk. Bagus idea kamu, ya. Kalis. Okay. Siapa lagi yang ingin memberikan pendapat tentang soalan yang kita ajukan ini? Silakan. Cikgu, izinkan saya memberikan pendapat. Pada pendapat saya, saya, Television seperti TV3 menyerahkan dokumen tentang karya-karya sastra negara agar masyarakat tahu Kelayun. Oh, Okey. Dania boleh ulang lagi sekali jawapan anda? Ada pendapat saya, mm -hmm. televisyen seperti TV3 menyiarkan dokumentari tentang karya-karya sastra negara agar masyarakat akan tahu keunikan karya ini. Oh, oh adaptasi cikgu. Adaptasi, buat, ha. drama, buat dia, drama dia, buat telemovie. Ya, betul. Hmm. Ha, tapi seringnya pernah dipentaskan. Betul, cikgu. Ah, pernah Aa. dipentaskan. Bagus. Okey, seterusnya Alia. Orang yang tak, tak bagi lagi pendapat Alia lah. Saya terus petik nama Alia. Silakan okay. Alia. Alia. Okay. Cikgu, pada hemat saya pula, ibu bapa memainkan peranan penting iaitu ibu bapa boleh membawa anak-anak mereka ke Dewan Bahasa dan Pustaka untuk mengedahkan anak-anak tentang koleksi karya sastrawan negara seperti Syahat Alamat, Eh, Samad Said dan Zurina Hassan. Selain itu, ibu bapa juga perlu membawa... Ibu bapa juga perlu mem... Okey, Alia. Ulang balik. Ibu bapa juga perlu apa, Alia? Ibu bapa juga perlu membawa anak ke pesta buku kerana di situ mereka akan dapat mengetahui tentang buku-buku sastrawan negara kita. Dan ibu bapa perlulah membaca buku sastrawan negara kepada anak-anak ketika waktu tidur, adangan ini dapat menarik minat mereka terhadap. Terima kasih. Okay, baik. Untuk menarik minat mereka, yeah, Cikgu. Betul, banyak, saya setuju, Cikgu. Betul, banyak langkah ibu bapa. Satu, bawa ke Dewan Bahasa dan Pustaka. Kalau hmm. nak semua karya yang ada di hadapan Akmal ini yang sebenarnya, hmm. semua saya dapat di Dewan Bahasa dan Pustaka. Boleh beli karya-karya ini. Sebab hmm. Dewan Bahasa dan Pustaka yang menjaga karya-karya sastrawan negara ini. Hmm. Okay, yang kedua, bawa ke Pesta Buku. Betul, sebab karya-karya yep. banyak di sana. Dan yang paling saya suka tadi, ibu bapa membacakan bukan semasa tidur. Kalau semasa tidur, buat apa? Dah tidur. Sebelum aa, tidur. Betul juga <laughs> okay, kan? Betul juga. Jadi pemilihan perkataan itu kena betul lah. Tapi pun tahniah kepada anak-anak murid saya hmm. memberikan pendapat yang bernas iaitu yang pertama, Fatihah cerita pasal langkah daripada hmm. aa, aa, negara, kerajaan itu sendiri. Kerajaan kena buat apa. Yang kedua, iaitu Khalis juga aa, memberi pendapat iaitu sekolah kena buat apa. Seterusnya, Dania menceritakan aa, media masa kena buat apa. Dan akhir sekali, hmm. pastinya ibu bapa apa? Kerana ibu bapa ini Insan yang paling rapat Dengan anak Kerana uh, Kerana Kalau tidak tumpah kuah Kalau tidak ke nasi Betul ha, Melentur buluh Biarlah dari rebungnya Baik cikgu ha. Nampaknya kita pun dah sampai mm -hmm. Di penghujungnya Jadi saya pasti cikgu Ingin memberikan Rumusan Mengenai apa yang Kita sudah pelajari Kali ini Silakan Sebelum cikgu saya Lida. merumuskan Iaitu anak murid saya Siapa nak rumuskan Siapa uh, Apa yang kamu dapat hari ini Seorang okay. Okay. Alia silakan Alia Saya Okey, melalui pelajaran hari ini yang saya dapat mempelajari karya yang dihasilkan oleh sastrawan negara. Karya-karya mereka ini boleh dijadikan panduan dalam kehidupan kita? Mm -hmm. <laughs> dalam kehidupan kita? Menjadi panduan sehari ya Seharia. ah ha, betul sahabat baik betul-betul saya setuju apa yang Alia katakan mm -hmm. itu kata Alia daripada murid cikgu bagaimana dengan cikgu, okay, cikgu pula pada saya kita uh, haruslah menghargai sastrawan negara kita kerana mm -hmm. sumbangan mereka kepada masyarakat amatlah besar daripada tulis tinta mereka boleh mengubah dunia boleh betul. mengubah persepsi seseorang boleh mengubah sikap seseorang sebenarnya. Okey, baik apabila saya membaca buku seringnya mengubah pemikiran saya terhadap apa yang berlaku pada zaman ini. Terima Aa, kasih banyak-banyak Cikgu Linda dan saya pasti cikgu uh -huh. juga ingin memberikan uh, pentaksiran kesemua murid-murid cikgu. Okey, keseluruhannya pentaksiran anak-anak murid saya sangat bagus. Okey, uh -huh. sebab mereka boleh bercakap dengan yakin dan idea yang diberikan sangat bernas dan tugasan yang saya berikan sebelum solat ini mereka boleh jayakan dengan baiknya. Okey, oh, tahniah, okay. tahniah ah. diucapkan kepada anak-anak murid cikgu. Dan cikgu, hmm. kalau guru-guru nak buat bahan rujukan kat mana cikgu? Okey, maksudnya bahan rujukan iaitu Aha. di Pelantar Delima KPM dan saya ada kerja untuk anak murid saya. Ha. Ha. Sila hasilkan satu risalah tentang salah seorang sastrawan negara mm -hmm. dan karya yang dihasilkan oleh beliau. Mm -hmm. Maklumat hendaklah dicari melalui pelantar Delima KPM atau melayari internet. internet. Baik, okay. terima kasih banyak yang diucapkan kepada Cikgu Linda dan tak lupa juga kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Saundra Devi dan yang paling penting sekali Cikgu murid-murid kita yang memberikan tumpuan yang sepenuhnya. Terima kasih banyak yang diucapkan kepada murid-murid daripada SMK Seri Mulia Kuala Lumpur. Baiklah kita tutup kelas kita hari ini. Katanya cikgu nak menyanyi ya. menyanyi. Kita tengok macam mana. Saya dengan anak murid saya. Anak murid saya menyanyi yang sebenarnya. Kita akan Silakan. nyanyi sama-sama cikgu ya. Yeah, eh. Baiklah akan jumpa lagi saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye bye. Silakan cikgu. Teruskan.